Salam sejahtera dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Janet Bennett. Fokus berita malam ini, Parti Persatuan Bumi Putera Bersatu PBB Sarawak komited mempertahankan hak-hak negeri ini berpandukan empat dokumen utama. Premier Sarawak merangkap Yang di-Pertuan Parti PBB Sarawak Datuk Patini Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zahri Tun Datuk Abang Openg berkata, dokumen tersebut adalah Perlembagaan Malaysia, Perlembagaan Sarawak, Perjanjian Malaysia dan Suruhanjaya COPBOL. Menurut beliau, pemahaman yang kukuh terhadap hak-hak yang termaktub dalam perlembagaan dan dokumen-dokumen sejarah itu adalah penting supaya ia tidak hanya diakui, malah dijaga dan dilindungi dengan teliti. Parti kita berdasarkan kepada empat itu. Perjuangan kita dalam Sarawak adalah berdasarkan kepada empat. Tidak lebih, tidak kurang. Satunya Perlembagaan Malaysia, not warna oranye. Not warna biru, Perlembagaan Sarawak. Not warna hitam, Malaysian Agreement. Perjanjian Malaysia. Not warna PBB itu. Mirah ya. Adalah COBOL Commission Report. Empat lagi itu. Parti kita PBB, kita mempertahankan hak kita bukan kerana kita mempunyai semangat kedaerahan, tidak. Kita berpandu kepada empat dokumen itu. Tidak lebih, tidak kurang. Maka pimpinan PBB hendaklah berjuang atas fakta yang ada. Jelasnya semasa berucap di Convention Khas Parti PBB 2023 di Dewan Satok Bangunan Hikmah Exchange, Kuching pada Sabtu. Turut hadir Timbalan Perdana Menteri merangkap naib Yang di-Pertua Kanan Parti PBB Sarawak, Datuk Sri Fadila Yusof, Timbalan Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Ugambas dan Datuk Amar Wang Tengah Liasan, Ahli Majlis Tertinggi PBB serta Ahli-Ahli PBB Zon Kuching. Dalam ucapan sama, Yang di-Pertua Parti PBB Sarawak itu menekankan bahawa karbon adalah salah satu hak milik orang Sarawak dan tiada istilah hak kongsi. Tegasnya, ia sudah termaktub di bawah Perkara 95E Perlembagaan Malaysia. Ada orang madah karbon itu hak kongsi. Termasuk rakan kita di persekutuan, saya kata tidak. Karbon adalah hak orang Sarawak. Rujuk kepada perlembagaan. Saya ngembak. Maknanya saya bukan kosong-kosong, omong-omong kosong. Berjuangkan hal Sarawak tu. Di bawah 95 bracket E. Datuk Wan. Loyal. Ini lagi loyal tu. Loyal belakang, loyal. Depan, loyal. Baca tak ya? Baca dia, ya? No dalam bracket lah, Mirah. Subject to clause 5 under article 91 and under article 95A, the state government shall not be required to follow, the policy formulated by the National Land Council or by the National Council for Local Government as the case. Maybe, but the representative of the state shall not be entitled to vote on question before the council. Ya, hak kita, ya. Termasuk hal tanah, ya. Terdahulu, Datuk Patini Tan Sri Abang Zahari menyatakan bahawa konvensyen berkenaan diadakan bagi meraihkan kejayaan Sarawak yang telah memainkan peranan selama 60 tahun dalam penubuhan Malaysia. Konvensyen itu turut menyaksikan Ketua Pergerakan Pemuda PBB Sarawak, Miro Simo, bersama Ahli Parlimen Batang Sadong, Rodia Sapi'i dan dua pergerakan belia PBB Sarawak mengetuai Lafaz Ikrar Taat Setia sebelum menyempurnakan simbolik perasmian konvensyen. Sementara itu, Datuk Sri Fadila berkata, kesemua ahli PBB memberi sokongan penuh kepada kepimpinan Datuk Patini Tan Sri Abang Zahari. Jelasnya, ahli-ahli PBB cawangan Zon Selatan telah menyatakan sokongan penuh mereka terhadap Datuk Patini Tan Sri Abang Zahari sebagai pemimpin parti mahupun negeri Sarawak. Yang pertamanya, kami ahli-ahli Parti Persatuan Bumi Putera Bersatu PBB
memberi sokongan yang tidak belah bagi kepada Yang di-Pertua PBB dan Premier Yang Amat Berhormat Datuk Tinggi Tan Sri Abang Haji Abdul Rahman Zahari Tun Datuk Abang Haji Openg untuk terus menerajui PBB dan GPS bagi memastikan kestabilan politik Sarawak dan negara Malaysia. Beliau berkata demikian semasa menyampaikan usul yang dibentangkan oleh perwakilan PBB setiap cawangan sempena Majlis Convention House PBB. Dalam perbedangan tersebut, terdapat 8 usul yang telah disampaikan oleh Datuk Sri Fadilah, rata-rata menyuarakan sokongan dan keyakinan mereka terhadap dasar-dasar dan ekonomi baharu yang diperkenalkan oleh Premier Sarawak. Beliau turut menyeru agar ahli-ahli PBB sentiasa mengamalkan perpaduan dan nilai kesetiaan kepada parti tersebut dan gabungan parti Sarawak GPS. Kita tidak mahu dan kita akan menentang apa jua usaha untuk melemahkan dan memecah belahkan GPS. Sama ada tu daripada luar, apatah lagi pun daripada dalam. Jadi ya dilafazkan oleh ahli-ahli parti kita tadi. Jadi setidaknya Maut Naga, semua komponen parti dalam GPS kena bersatu. Kena pegang semangat penubuhan GPS. Kita sih boleh dipecah belahkan. Apatah lagi mun ada unsur-unsur ya, cepat-cepat kita semua kena ambil tindakan. Tegasnya, kepimpinan Premier Sarawak telah memulihkan semula ekonomi negeri ini setelah ianya jatuh ekoran pandemi COVID-19 di mana kepimpinan Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zahari telah merangka pelan tindakan khas untuk membantu rakyat yang terjejas akibat pandemik tersebut. Selanjutnya, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo dan Sultan Brunei Sultan Hassan Al-Bolkiah akan menjadi tetamu kehormat dalam Forum Perniagaan Muslim Global GMBF 2023 edisi kedua yang dijadual berlangsung pada 28 hingga 30 November 2023 di Pusat Convention Borneo Kuching BCCK. Perkara itu dimaklumkan oleh Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan selepas mempenguruskan mesyuarat berkenaan GMBF 2023 di Wisma Bapa Malaysia di Kuching pada Jumaat. Forum bertemakan inovasi dan transformasi dalam ekonomi Islam ini bertujuan menjadi hub pengetahuan bagi kerajaan, syarikat dan masyarakat sivil untuk meneroka amalan terbaik dan inovatif dalam pelbagai domain seperti kewangan Islam, teknologi hijau dan pertanian. Selain itu, ia merupakan platform yang ideal untuk menghubungkan antara dunia Islam dan masyarakat bukan Islam. GMBF 2023 akan menampilkan ucap tamak oleh pemimpin dunia Islam, sesi pleno, bengkel, majlis anugerah dan makan malam gala. Antara matlamat dan objektif penganjuran forum ini adalah untuk merapatkan dunia Islam dengan menjalin hubungan dan perkongsian yang lebih kukuh, khususnya di Timur Tengah, Asia dan seluruh dunia. Selain itu, ia juga bertujuan menggalakkan pelaburan di negara-negara Islam dengan meneroka peluang pertubuhan baharu dan membuka potensi penuh sumber dan pasaran yang belum diterokai serta menjadi hub ilmu Islam bagi kerajaan, sektor swasta dan masyarakat sivil di dunia Islam dan seterusnya. Forum Perniagaan Muslim Global ini diasaskan oleh Institute Strategy KSI untuk Asia Pasifik, Dewan Perniagaan, Industri dan Pertanian Islam dan Global One. Difahamkan, KSI ialah badan pemikir serantau terkemuka yang terletak di Kuala Lumpur, manakala Dewan Perniagaan dan Industri dan Pertanian Islam ICCIA, sebuah institusi Gabungan Pertubuhan Kerjasama Islam OIC dan Wakil Sektor Swasta Muslim di 66 negara. Selain itu, Global One ialah badan bukan kerajaan NGO wanita beribu pejabat di London yang diiktiraf oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu dan Komite ke arah Perkongsian Antarabangsa, Dialog, Pembangunan Inklusif dan Mampan. Ke perkembangan berikut, Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Julahi Narawi telah mengetuai delegasi Kerajaan Sarawak dalam lawatan ke Jabatan Air dan Peraturan Alam Sekitar DWER di Australia pada Jumaat. Menurut kenyataan akhbar baru-baru ini, objektif lawatan adalah untuk mengkaji peraturan sumber dan bekalan air, struktur termasuk rangka kerja undang-undang dan kawal selia, tabir urus serta model perniagaan kedua-dua DWER dan Jabatan Air Australia. Menurut kenyataan akhbar baru-baru ini, objektif lawatan adalah untuk mengkaji peraturan sumber dan bekalan air, struktur industri termasuk rangka kerja undang-undang dan kawal selia, tabir urus serta model perniagaan kedua-dua DWER dan Jabatan Air Australia.
Difahamkan DWER bertanggungjawab di dalam mengurus dan melindungi sumber alam sekitar, menggalakkan amalan mampan, memastikan kualiti air dan melindungi alam sekitar di Australia Barat. Semasa lawatan tersebut, delegasi turut diberi taklimat oleh Jabatan Air yang merupakan penyedia perkhidmatan air terbesar di Australia Barat. Datuk Julahi berkata lawatan ini sangat penting memandangkan Sarawak menjadikan Australia sebagai penanda aras dalam industri bekalan air. Katanya Sarawak dan Australia memiliki banyak persamaan dan lawatan itu sangat penting kerana Sarawak akan menjadikan kerajaan Australia sebagai tanda aras dari segi sumber air dan industri bekalan air bagi mereka bentuk model terbaik yang sesuai untuk negeri ini. Manakala di Meradong, seramai 33 pelajar cemerlang peperiksaan sijil tinggi persekolahan Malaysia STPM 2023 dan 121 pelajar yang berjaya mendapat tawaran melanjutkan pengajian di Universiti di Meradong menerima insentif di atas kejayaan mereka. Penyerahan insentif berjumlah keseluruhan RM38,200 menggunakan Geran Projek Kecil Luar Bandar MRP itu disempurnakan oleh Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Meradong, Datuk Ding Kuang Hing dalam majlis diadakan di Dewan SMK Meradong pada Khamis. Dalam ucapannya, Datuk Ding percaya sokongan dan pengiktirafan yang diberikan ini akan meningkatkan lagi semangat semua pelajar termasuk guru-guru serta ibu bapa dan seterusnya memberi motivasi kepada pelajar untuk terus berusaha mencatat kejayaan di masa akan datang. Katanya pemberian insentif tersebut merupakan inisiatif beliau sebagai wakil rakyat Dun Meradong dalam usaha memacu semangat serta memberi motivasi para pelajar di kawasannya mencapai kecemerlangan dalam peperiksaan STPM dan seterusnya di universiti. Terdahulu pada Rabu, Datuk Ding menerima kunjungan hormat Persatuan Masyarakat Sungai Tulai Bintango dan PIBG SK Ulu Meradong di Pusat Khidmat Dun Meradong. Antara yang dibincangkan beliau bersama ahli-ahli Persatuan Masyarakat Sungai Tulai Bintango adalah mengenai pembinaan pusat hemodialisis Sungai Tulai Bintango. Selepas itu, Datuk Ding menerima kunjungan hormat daripada ahli-ahli PIBG SK Ulu Meradong bagi membincangkan pembinaan gelanggang badminton di SK Ulu Meradong. Beliau kemudiannya sempat berjumpa dengan Tuai Rumah David Nyalin bertanyakan mengenai status pembinaan rumah panjang baru di Tanah Putih dan berharap pembinaan rumah panjang baru itu berjalan lancar. Datuk Ding turut menerima surat jemputan daripada Bendahari Kelab Bola Sepak Meradong Ahmad Udin untuk merasmikan pertandingan bola sepak sempena Pesta Bintango 2023 pada 23 September ini bertempat di Kompleks Sukan Bintango. Paparan seterusnya, penganjuran Sarawak AgroFest SAF 2023 yang bermula pada Jumaat berjaya menarik perhatian ramai pengunjung di sekitar Kuching. Bertemakan pengindustrian untuk keselamatan makanan dan komoditi mampan, SAF 2023 padat pelbagai aktiviti dan pempamer daripada pelbagai sektor pertanian, agensi, usahawan, korporat dan swasta termasuk pemain antarabangsa di sini. Ikuti laporan daripada wartawan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS, Firdaus Matrang di dataran perayaan Stadium Negeri Petrajaya, Kuching. Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur. Saya Firdaus Matrang yang kini berada di dataran perayaan Stadium Petrajaya, Kuching. Di mana penganjuran Sarawak AgroFest SAF 2023 ini berjaya meraih perhatian daripada pengunjung-pengunjung di sekitar Kuching dan ia dia bermula pada 22 September sehingga 1 Oktober yang juga telah dirasmikan oleh Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg pada Jumaat. Seperti yang saya lihat, lebih kurang 200 peserta pameran daripada pelbagai sektor pertanian, agensi, usahawan korporat dan swasta termasuk pemain antarabangsa di sini dengan tema perindustrian untuk keselamatan makanan dan komoditi mampan. Ia adalah bagi menggalakkan secara aktif pertanian dan industri asas tani dengan mempamerkan pelbagai komponen industri yang berkembang pesat ini. Sarawak AgroFest 2023 akan mengintegrasikan persidangan pameran, jualan, promosi pelaburan, promosi makanan dan elemen pertandingan dalam satu festival pertanian yang besar melalui pelbagai bahagian. SAF 2023 juga akan memberi peluang kepada pihak berkepentingan dalam sektor pertanian untuk membina rangkaian kerjasama perniagaan dan meningkatkan bekalan pertanian dan rantaian nilai. Di dalam festival ini akan diadakan perbentangan produk pelancaran produk, promosi agro produk, demonstrasi pertandingan dan anugerah peladang 2023.
Dalam pada itu, kami turut sempat menemubual beberapa peserta dan pengunjung yang hadir dalam pameran tersebut untuk mendapatkan respon penganjuran yang diadakan. Memang dapat mempromosikan mampu produk kepada orang luar lagi lah. Pasal selainnya memang dapat meningkatkan mampu sel apa semua lah. Pasal orang pun dapat kenal mampu produk. Macam tu memang beri tester untuk setiap produk lah. Mengharap program contoh boleh diadakan selalu lah untuk meningkatkan dan mempromosikan lebih banyak lagi produk untuk usahawan yang lain. Terima kasih memang untuk ucapkan kepada geng-geng agensi kerajaan di semua sebab menganjurkan benda contoh untuk lebih memperkenalkan lain-lain usahawan tu, mau berkawan tu semua untuk marketing si daya. Juga, so sini ada juga kopi, itu kopi Bulapong. So dengan adanya apa tu Agrofest ini dapat membantu penduduk tempatan dengan menerima segala jualan yang penduduk tempatan berilah. Okay, so kopi tu is daripada Sarawak. So kami collect pada seluruh Sarawak. And then Bulapong yang kami guna pun juga dari Sarawak lah. So semuanya memang produk daripada lokal tempatan. Okay, so pada harapan yang saya mahulah agar kerajaan dapat memperbanyakkan event yang bagus seperti ini kerana ia sangat membantu golongan tempatan ataupun internasional untuk apa tu bersama-sama maju bersamalah. Dapat memperkenalkan kami pun brand like Kenyalang brand, local brand and Sarawak brand also. Yang dapat memperkenalkan kami orang pun mesin mini granulator ya macam 100% serupa dengan sebiji di kilang di Bintulu 2 kepada orang ramai yang untuk pengunjung yang datang ke Agrofest 2023 atau lah untuk program itu memang boleh terlibat di untuk memperkenalkan lebih lanjut kepada tidak petani, kepada orang awam yang datang mengunjungi pameran Agrofest di Petra Jaya Kuching itu. Ya bagus untuk setidaknya lebih mengenali dekat dengan apa yang dijual oleh orang. Kami datang situ untuk cuba belajar ilmu pasal pertanian dan cara peternakan lah. Memang amat untung kami dari penduduk sini Kuching untuk datang untuk ramai-ramai mengunjung di sini. Macam-macam produk dan apa-apa ilmu yang kami belajar dari semua peniaga-peniaga lah yang kami tanya soalan. Untuk saya yang ada kampung di Bau, jadi saya berharap akan kongsikan ilmu ni kepada saya punya uncle, saya punya orang tua juga. Harap mungkin setiap tahun akan anjurkan expo ni lah supaya untuk anak-anak sekolah ataupun anak-anak yang berminat nak buat pertanian sebagai bisnes, sebagai untung sendiri lah. Baiklah, mungkin ini saja yang dapat saya kongsikan bersama dengan juru video Fatin Syahidah Rosdi yang kini berada di dataran perayaan Stadium Negeri Petra Jaya Kuching untuk Buletin Ukas. Sekian edisi malam bersama saya, Janet Bennett. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial Ukas, masuk portal ukas.sarawak.gov.my dan Ukas channel di YouTube. Sebelum mengakhiri Buletin Ukas, saksikan sorotan konvensyen khas parti PBB 2023 di Dewan Satok Bangunan Hikmah Exchange Kuching pada Sabtu. Hashtag saluran informasi rakyat, salam Ukas. Sama kita.
Salam.